Walaupun dia berbeza pendapat Contohnya seorang kata Tuhan ada di langit Sedangkan kita tidak Tapi dia kata Tuhan ada di langit Tapi dia semayang sama, dia puasa sama, dia zakat sama Cuma pemahaman dia Allah itu Maka di sini Kalau kita lihat, kalau betul-betul dia Meletakkan Allah itu mujassimah Maknanya dia kata Allah tu macam makhluk Itu, itu jatuh Ha, itu jatuh Tapi kalau Beza hanya Baca kunut, tak baca kunut Wirid lepas mayang, tak baca wirid lepas mayang Tahlil arwah, talqin Berbeza pendapat itu Dia tetap Islam Jangan terus hukum dia, ini kafir ni ha? Takkan kita nak keluarkan orang daripada Islam Berapa ramai orang keluar Orang yang hanya berbeza pendapat Dia keluarkan Islam dia Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu taala pada malam ini dapat kita bertemu dan bersua di dalam majlis ilmu Allah Subhanahu taala untuk sama-sama kita menghayati daripada mutiara hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertuturan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disifatkan oleh Allah Subhanahu taala wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha tidaklah dituturkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hawa nafsu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan ia datang daripada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala maka sebelum kita mulakan pengajian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat sebahagian ulama contohnya Imam Malik rahimallahu tanhu kalau nak membaca kitab hadis beliau akan mandi sunat Beliau akan pakai wangi-wangian. Beliau akan pakai baju baru. Kemudian beliau akan irtib uh, uh, wangi-wangian. Dan kemudian duduk menghadap kiblat, Kemudian membaca hadis Nabi SAW. Nak muliakan hadis Nabi SAW hatta pakaian. Hatta tempat. Kerana hendak menyebut nama. Ataupun hendak menyebut apa yang hendak disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Seakan-akan. Kita yang membaca hadis Nabi SAW ini, kita menggantikan lidah daripada Rasulullah SAW. Ha, Rasulullah sudah wafat, tapi perkataannya hidup. Maka kita membaca hadis tersebut dengan penuh rasa ta'zim, dengan penuh rasa keagungan yang ada pada kekasih Allah SWT, Nabi Muhammad SAW. Begitu juga, kalau boleh kita selawat kepada Nabi SAW, mari sama-sama kita selawat kepada Nabi SAW. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على آل سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. باي. حديث كبير. 12 طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. وبه إليه حدثنا من مجمع من مجمع الكتب من أحاديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. wa ala jami'il a'immatil ahadisi warwah an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kitabi nuril iman min kalami habibir rahman wa nafa'ana bi ulumihim wa bi ulumikum fi darin amin radhiyallahu ankum kita telah sampai pada hadis yang ke-12 riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Naam. Kitab yang kita belajar pada hari ini ataupun pada kali ini kitab ini semuanya riwayat semuanya sahih semuanya daripada riwayat Imam al Hadis Imam Hadisain iaitu Sahihain Imamul Bukhari dan Imam Muslim ini tidak ada yang mutawatir maknanya tidak ada yang lebih lebih arjah tidak ada yang lebih asah, melainkan daripada riwayat Imamul Bukhari dan Muslim. Maka kita bila mempelajari kitab ini ataupun kita mengambil daripada hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim makna salim makna kita punya hati tenang sebab ini hadis yang sahih tidak ada sahih lagi sebelum, se, ha, apa ni sebelumnya maknanya ini paling tepatlah ha, dengan kesahihan baik An Abi Bakrin radhiyallahu taala anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam oh ni bukan Abi Bakrin eh Abi Bakrah. An Abi Bakrah radhiyallahu ta'ala anhu. Betul kan eh? Ada ta marbutah tertinggal. Bukan Abi Bakar. An Abi Bakrah radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal idza iltaqa muslimani bi sayfihima bi sayfihima fa qatala ahaduhuma sahibu sahibahu Falqatil wal maqtul fi an-nar qila ya rasulullah hadzal qatil fama balul maqtul Qala innahu kana harisan ala qatli sahibih. Rawahul Bukhari wa Muslim. Daripada Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu taala anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau telah bersabda yang ertinya apabila dua muslim bertemu dengan pedang apabila dua muslim bertemu dengan pedang maka apabila salah satu dari keduanya membunuh saudaranya Maka pembunuh dan dibunuh ke api neraka Masuk api neraka Maka dikatakan Ya Rasulullah SAW Pembunuh ini memang layak ke neraka sebab dia bunuh Mengapa pula dibunuh juga begitu? Nabi SAW menjawab Sesungguhnya dia juga ingin untuk membunuh saudaranya Cuma dia tak sempat nak bunuh saudaranya Dia terbunuh Maka hadis yang diruayatkan oleh Sayyidina Abi Bakrah ini menunjukkan kepada kita satu fungsi ataupun satu keadaan yang akan berlaku setelah wafatnya Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Ini pun termasuk hadis akhir zaman. Tetapi ia lebih kepada uh, peringatan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jangan sampai umatku berbunuh sesama sendiri. Maknanya Nabi nak beritahu kalaulah contohnya ada orang cakap dia kata kalau saya bunuh orang ini saya akan mendapat syurga ataupun ini jihad maka hadis ini nak menjelaskan kepada kita tetap darah seorang Islam itu dimuliakan oleh Allah SWT walaupun dia telah melakukan kesilapan melakukan dosa yang tidak berhak untuk dibunuh maknanya mungkin ditangkap ataupun dipotong tangannya bukan dibunuh maka tidak boleh kita bunuh seseorang Islam kerana seseorang Islam itu sudah berada pada tanggungjawab Allah. Sebab tu Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis yang mafum daripada pengertian seorang yang beriman kepada Allah SWT. Maknanya, Nabi kata, sekiranya ada seseorang itu, dia solat seperti solat kami. Mana solat Rasulullah, solat lima waktu sehari semalam. Walaupunlah, contohnya dia bukan solat lima waktu sehari semalam. Dia solat tiga, Tiga waktu. Dalam satu hari. Kenapa? Sebab dia jamakkan. Dia jamakkan zuhur dengan asar. Maghrib dengan isya. Tinggal subuh. Jadi dia gabung. Jadi tiga. Tapi tetap lima solat. Maka itu yang dimaksudkan oleh Nabi Sallallahu SAW. Walaupun orang itu solatnya. Uh, cuma kita kena tengoklah. Solat tetap lima waktu sehari semalam. Itu rukun Islam. Kalau rukun Islam dah ter, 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 tertinggal itu sudah kurang imannya. Ha, jadi maknanya semayangnya tetap walaupun cara semayangnya. Contohnya dia semayang uh, zuhur, zuhur waktu subuh, waktu asar, waktu maghrib contohnya. Tapi solatnya lima waktu sehari semalam. Tetap lima waktu sehari semalam. Maknanya dia berada dalam keadaan dosa di sisi Allah SWT kalau dia mempermainkan solat. Tapi kalau dia tak tahu, dimaafkan. Tapi tetap dia berdosa kepada Allah SWT. Kata Nabi SAW, Barang siapa yang solat seperti solatku. Man man solat ala salatina. Siapa yang solat seperti solat kami. Iaitu solat Nabi SAW lima waktu sehari semalam. Walaupun dia jamakkan, walaupun dia terbalikkan. Tapi yang penting lima waktu sehari semalam. Wa ala kiblatihi kiblatina. Dan dengan kiblatnya, mana dia menghadap kiblat dalam semayang. Kiblat kami. Apa kiblat kami? Maknanya Mekah Al-Mukarramah. Ha, tetap kiblatnya. Lalu Rasulullah sambung lagi yang ketiga, wa wa zabihatuhu ala zabihatina. Dan penyembelihannya sama dengan penyembelihan kami. Maknanya yang penting ikut syarat. Syarat pertama sekali memang kita tahu mestilah apa binatang-binatang yang halal dan thayyibah. Binatang yang halal untuk disembelih. Maknanya ada berapa? Ha? yaitu unta, lembu, kambing, apa ni? Oh, apa? ayam, itik. Maka ini adalah apa ni? binatang-binatang yang kita boleh makan. Jangan pula tiba-tiba pergi ambil apa ya? Ambil serigala. Pergi sembelih serigala. Ha, serigala tak boleh. Maka maknanya di sini nak mengajar kepada kita Pertama sekali sifat binatang tersebut Boleh sama tak dengan Nabi SAW kata Mana sama Rusa pun boleh makan juga ha, Tapi kalau macam kuda belang Ada khilaf di antara ulama ha, Itu Tapi nak ceritakan bagaimana dia sembelih tu Cara sembelih Mesti putus dua urat ha, Marek dengan wajah dain ha, Itu ha, Dua urat itu Mesti dipotong Maka sah Kata Nabi SAW, barang siapa melakukan tiga-tiga perkara ini, mereka masih berada dalam tanggungan Allah dan Rasulnya. Maknanya dia Muslim lagi. Walaupun dia berbeza pendapat. Contohnya seorang kata Tuhan ada di langit. Sedangkan kita tidak. Tapi dia kata Tuhan ada di langit. Tapi dia semayang sama. Dia puasa sama. Dia zakat sama. Cuma pemahaman dia. Allah itu. Maka di sini kalau kita lihat, kalau betul-betul dia meletakkan Allah itu mujassimah. Maknanya, dia kata Allah tu macam makhluk. Itu ter, itu jatuh. ah ha, itu jatuh. Tapi kalau beza hanya baca kunut, tak baca kunut, wirid lepas mayang, tak baca wirid lepas mayang, tahlil arwah, talqin, berbeza pendapat itu, dia tetap Islam. Jangan terus hukum dia, ini kafir ni. Ha, takkan kita nak keluarkan orang daripada Islam. Berapa ramai orang keluar orang yang hanya berbeza pendapat dia keluarkan Islam dia. Orang ni syirik, orang ni kafir, orang ni ziarah kubur, ni kafir, ini syirik. Tidak. Dalam Islam dia tetap ada perbezaan. Kalau perbezaan itu pendapat dan mempunyai nas-nas ataupun waris daripada riwayat-riwayat yang mutabar, ia tetap berada dalam agama Islam. Tidak boleh kita menghukumkan dia kafir. Baik. Hadis yang Dikaitkan ini iaitu Bagaimana kalau sekiranya Seseorang Islam Dia berperang dengan Islam juga Adakah Yang mati tadi syahid Tidak Hadis ni menjelaskan kepada kita Selagi mana dia sesama dia Orang Islam dia berbunuh Sesama sendiri maka yang Membunuh yang dibunuh pun masuk api neraka Na'udzubillahimazalim Maknanya kalau seorang tu Contohnya fahamannya berbeza tetapi tetap dia kata Allah dan Rasul, ataupun tetap dia kata Allah itu Tuhan. Dia tidak membezakan Allah dengan makhluk lain. Ha? Ini berbeza pendapat. Tapi kalau terang-terang dia mengaku, contohnya dia mengatakan arak itu halal, sedangkan arak itu haram. Baik. Kenapa arak halal? Ialah sebab dia telah bertukar. Dia punya uh, apa ni arak ni kalau dia terbuka contohnya lepas dia terbuka dah lama nanti dia tukar dia punya uh, apa yang panggil eh dia dia punya kandungan daripada mabuk tak mabuk jadi tak tak lah contoh begitu tapi kita tanya adakah arak itu haram arak haram ha, maka kalau dia memainkan dia kata arak haram tapi dia minum juga ha lalu kata arak ni awak kata haram ke tak kata haram tapi kenapa awak minum Itulah dah, kita ni macam ni lah. Ha? Nak lepaskan apa ni apa yang ada Lepaskan tension ke ataupun kalau tak kalau tak minum macam ni tak dapat job. Ha, contohlah ada orang. Ha, ada orang dia nak dapatkan sesuatu job dia kena buat benda yang tak elok sebab dia nak dapatkan daripada orang tersebut. Macam hari ni orang buat rasuah. Ha, rasuah. Dia tahu itu rasuah tapi terpaksa sebab orang semua buat macam itu. Maknanya makan suap. Ha? Minta maaf saya cakap. Kadang-kadang kita tengok fenomena hari ini. Kalau kita mendalami. Kita tengok macam cerita-cerita filem-filem. Contohnya Hindustan punya filem. Ha, kalau dia nak vote orang tu. Ha, dia nak pilih orang tu. Dia kata kalau you nak pilih I. You nak bagi I berapa? You nak taruh berapa? Ha? Kalau I pilih you sebagai menteri ke. Ataupun sebagai ketua ke. Ha, you kena bagi kepada I berapa? Berapa you nak taruh? Lepas tu siapa lagi taruh lagi tinggi? Boleh jadi ketua. Boleh jadi pimpin. Ini rasuah. Ha, maka siapa yang makan suap macam ini, api neraka aula lebih. Api neraka lebih elok daripadanya. Maka oleh sebab itu, berhati-hati dalam ha, dalam buat Kadang-kadang kita tak perasan itu sebenarnya judi. Kadang-kadang kita tak perasan itu sebenarnya riba. Kadang-kadang kita tak perasan itu nyerasuah. Maknanya kena tahu juga. Serba sedikit kena tahu. Tak boleh main ikut je. Ada orang ikut je tentang perjalanan hidup ni. Ikut je. Orang letak duit, letak duit. Orang ini, ha, tapi dia tak sedar. Rupa-rupanya dia telah menghalalkan yang haram. Dan meng, ha, mengharamkan yang halal. Ha, contohnya, kita tengok ada satu tempat. Dia tahu kelab malam tu haram. Kelab malam ada, oh, kelab malam ni haram kalau tak ada lesin. Kalau ada lesin, halal. Ya salam. Ha, tetap haram, haram. Mana boleh lesin tak ada lesin? Ha, cuma yang kalau yang ada lesin, boleh jalan. Itu Piramli punya cerita dah buat dah. Piramli sebenarnya dah keluar kan? Siapa ingat? Piram, apa ni perempuan tu nak beli belacan. Dia pergi dekat apa ni? Dekat pasar. Candu, candu. Candu, candu. Ganja, ganja. Ha, ini dekat pasar. Pasar cerita apa? Ali Baba Bujang Labu. Ha, candu, candu. Ganja, ganja. Dia nak beli belacan. Ha, sekali dia, dia tanya, Tuan, belacan ada tak? Haa, ha, ha. Lepas tu, Main Kenapa? Alu main aluyang, main. Ada. oh. Oh, ini ini belajar smuggle, smuggle. Ha? Smuggle, smuggle ni apa? Tu? Ha, makna seludup. Ha, seludup. Tengok, Firamli punya cerita, ha, seludup daripada Pulau Pinang. Ha, Pulau Pinang. Ha, ha nak berapa apa ni? Enti nak berapa belajar? Nak dua, eh hey, jangan cakap kuat-kuat. Dia kata jangan cakap kuat-kuat. Dia kata, kenapa? Ha ini negara kalau ganja ada ada lesen kalau candu ada lesen kalau jual belacan tak ada lesen ha nampak piramli punya cerita dah tunjukkan kita subhanallah ini piramli ni apa agaknya agak ni cemas apa dia nampak agaknya ha itu tandanya ada benda baik walaupun tak ada lesen jadi buruk benda baik nak jual benda baik Tapi tak ada lesen punya sebab Jadi haram Ini undang-undang ha? Ini dunia ada undang-undang ha? Tapi undang-undang dibuat manusia ha? Bukan undang-undang dibuat Allah SWT Sebab tu kalau kita lihat Undang-undang sebenar Kalau di sisi Allah Mana ada kastam-kastam Mana ada sempadan-sempadan Bumi ni semua milik Allah Mana ada Mana ada masuk negara ni kena bayar Ah, ha, tapi ini namanya cukai. Ha, cukai sebab untung menak untuk apa? Ha, untuk senangkan negara tu. Jadi kamu masuk negara aku kena bayar cukai. Ha, masuk negara aku bayar cukai. Tiba masuk negara kau lagi banyak mahal lagi. Ha, macam kita dengan Singapura. Ha, kalau kita taklah mahal. Ha, sana mahal. Ha, lepas tu nak masuk pula kena hidupkan apa ni apa kereta punya eh ha, kerja apa ni apa dipanggil eh tolak kan ha ditolak kan kita pun tak tahu kalau macam kita kat Malaysia ni kita tahulah berhenti bayar berapa ini kita tak tahu punya kita salah salah tu je dia tolak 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 ha ini pun takut ada riba ha ada ni ha ini ultra kias tu <laughs> ha jadi baik kita lihat manusia hari ni dia buat benda yang halal eh, benda yang haram dihalalkan nampak Ha, arak dia tahu arak itu haram. Ha lalu dia kata, "Oh tak apa, kalau ada lesen, ha, boleh jual. Kalau tak ada lesen tak boleh jual." Sedangkan memang haram. Ha kan? Begitulah ha, manusia. Sehingga kan kelab malam. Kelab malam terang-terang. Itu benda yang maksiat, benda yang ini. Kelab malam kami tak tak haram. Kenapa? Sebab kelab malam kami pukul 12:30 malam kami tutup. Ha, ha kami tak nak kerja sampai apa ni apa nak midnight. Ha, sampai situ saja. Ha, haram dalam ada arak, ada. Ada perempuan gelek-gelek-gelek, ada perempuan ni, ada ada campur lelaki perempuan, ada. Haram. Ha, bila kata, tak, kita pukul 3, Pukul ha, pukul 12 dah tutup. Ha, ini ha, tetap haram kalau benda itu haram tak boleh ditukar melainkan Rasulullah SAW kata apa? Al halal bayyinun. Wal haramu bayyin wal umur itu baru ada benda yang terang-terang haram haram ada yang terang-terang halal halal tapi ada benda yang mutasyabihat maknanya ragu-ragu tak tahu dia halal ke haram sebab kita tak tahu ah ha? selalunya benda ini syubhah ah ha? benda-benda syubhah contohnya macam seseorang yang menjual berjual dekat satu mall ha, satu apa, apa nama shopping complex dalam tu ada tetap ada satu kedai kedai jual arak ha, tapi dia kerja dekat tingkat dua sekarang ni dia punya gaji halal ke haram kalau dia dapat gaji sedangkan mall tu ada ada kilang arak ha, kan maka ini semua dinamakan syubhah ha, kalau dia warak baik ditinggalkan macam kita tengok hari ni anak-anak yang contoh yang kerja dekat tol petrol uh, apa dia tol lah tol yang letak duit uh, orang dia perempuan ha lalu dia letakkan hanya tukar 20 sen ke 20 ringgit ke dia letak dia ha dia letak tangan dia dekat sini kena dekat laki habis haram dia punya ta. ha maknanya dia kerja ha, bercampur dengan yang syubah tapi kerja dia sah kerja dia tapi bila dia letakkan tangan dia kepada ni Maka dia kena berhati-hati Maka eloknya perempuan pakai Pakai sarung tangan Sebab tu saya kalau Tengah apa ni apa Nak bayar tol tu Tengok perempuan pakai sarung tangan tu Ah Saya kadang-kadang datang Tahniah Kita bagi dia appreciate sikit ha, Kasih dia rasa bangga Oh saya nak jaga agama saya ha, Jangan bagi main letak dia ha, Sebab itu kita lihat Bagaimana dalam hadis ini nak menunjukkan yang dimaksudkan dengan bunuh orang Islam dengan orang Islam mesti zahir. Maksudnya kalau dia dah tahu orang tu Islam, dia bunuh Islam, maka dia termasuk di antara orang yang bunuh sesama orang Islam. Bunuh sesama orang Islam bukan syurga tempatnya. Tempatnya api neraka na'uz zalik sebab kamu dah bunuh seorang Islam yang mana Allah telah menjaminkannya di bawah Allah, di bawah tanggungan Allah tapi kita membunuhnya. Sebab itu hadis ni berkaitan dengan setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa pernah dengar perang Jamal? Siapa pernah dengar perang Siffin? Ha itu perang masa zaman Sayyidina Ali karmojah. Sayyidina Ali dengan uh, Muawiyah bin Abi Sufyan. Ha dengan Aisyah. Itu pengikut-pengikut. Lepas tu Sayyidina Hasan dengan Yazid uh, bin uh, Yazid bin Muawiyah. Ha, pula zaman tu, zaman tu peperangan di antara orang Islam sama orang Islam. Sebab itu yang bunuh Sayyidina Ali bukan orang Islam. Itu orang munafik Yahudi. Ha, yang bunuh ha, Abdullah ibn Abdullah binul Muljam ha, yang bunuh. Sebab itu saya pernah cerita Rasulullah SAW pernah bersabda, Ya Ali, bagaimana kalau satu hari nanti ada orang yang datang kepadamu maka dia dia apa? Ta'an. Apa dia hunuskan ataupun dia cocok. Dia cocok pada dahi kamu. Maka berhamburan darah. Memancut darah. Kemudian orang yang membunuh tadi. Dia mengata. Fuztu warabul ka'bah. Dia kata. Fuztu warabul ka'bah. Aku berjaya demi Tuhan Ka'bah. Ha, kalau kita lihat dalam hadis ini. Dalam cerita ini. Walaupun Rasulullah SAW sebut akan datang. Tapi Nabi nak bagi tahu akan keluarnya fitnah di antara umat Islam sama Islam. Semua rasa dia lebih baik daripada orang lain. Maka akhirnya dia dia hukum orang itu tak betul. Dia hukum sedangkan Sayyidina Ali adalah orang yang dididik oleh Nabi SAW di dalam masjid. Eh, di dalam rumah Nabi. Hidupnya dengan Sayyidina Fatimah. Sayyidina Ali karamawajah dibunuh oleh orang yang membunuhnya itu khawarij ha membunuh sebab tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa hidup Nabi Nabi hidup ni Nabi hidup datang seorang pemuda datang kepada Nabi dia kata ya Muhammad idil ya Muhammad idil ya Muhammad Nabi Muhammad masa tu nak bahagi-bahagikan harta pusat, uh, harta rampasan perang ghanimah indama yurid an yaqsim yuqassim ghanimah jaa wahid minal minar rajul yati ilaih datang kepada nabi SAW lalu ia mengatakan ya muhammad iqdil ya muhammad iqdil ya muhammad nabi muhammad pandang dia nabi muhammad kata lau ana lam lau ana laysa adil man adil nabi kata kalau aku bukan orang yang adil siapa lagi kau nak jadi yang adil Nabi tegur dia. Tak, dia tetap keras. Ya Muhammad, Iqdil Ya Muhammad. Masa tu Sayyid Umar. Terus pegang pedang lah. Terus pegang pedang. Hai, hai aku nampak kau ni macam rot, ha? macam ha, macam ikan, macam kambing je. Ha, nak, nak sembelih lah, nak bunuh lah. Tapi Rasulullah punya tindakan apa? Tengok tindakan Nabi. Ya Umar, lak. Ya Umar, lak. Dan Sayyid Umar dah nak bunuh Lalu pemuda tadi kata Ya Muhammad, Iqdil Ya Muhammad Sayyid Umar nak bunuh Rasulullah kata Lah Lalu pemuda tadi pun pergi tinggalkan Nabi Muhammad Apa lepas tu Nabi kata Nabi kata Aku tak nak nanti orang kata Umatku bunuh Bunuh orang Islam Maknanya Kalau Nabi Muhammad biarkan Sayyidina Umar bunuh Maka orang yang kafir akan kata apa? Tengok Sesama Islam pun bunuh sama sendiri Sedangkan ha, Ini sebab tu dulu Nabi tak sebut orang munafik Nabi diam-diam Sebab tu kalau ada orang tanya Kenapa munafik ini ada pada zaman Nabi Dan masih ada Nabi tak berkeras Contohnya Masjid Ad-Dirar Masjid Ad-Dirar Baca sejarah Masjid Ad-Dirar tu Orang yang apa ni munafik buat masjid tu Lalu dijemput Nabi Muhammad datang Nabi Muhammad datang Nabi Muhammad masuk. Sebab tak ada wahyu daripada Allah Taala lagi. Sebab Nabi... Nabi kan raikan semua orang. Nabi kalau bagi... Apa? Bagi cuka, Nabi makan. Bagi bantal, Nabi ambil. Nabi bagi minyak wangi, Nabi ambil. Nabi tak pernah tolak. Susah. Dalam riwayat, susah Nabi nak kata tak. Nabi tolak. Tak. Semua Nabi ambil. Semua Nabi ambil. Jadi... Ketika mana orang yang munafik buat masjid, Rasulullah masuk. Tiba-tiba turun perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apa? Waman asasa ha, bunyanahu ala shafa jurfin harim fanharo. Itu ayat Al Quran yang berkaitan dengan masjid Dirar. Maka keluarlah Nabi Muhammad SAW daripada masjid tersebut. Barulah para sahabat tahu. Kenapa ya Rasulullah? Allah mengatakan ini masjid bukan didirikan atas asas iman dan taqwa. Dia atas nak berlawan-lawan. Ataupun dia nak atas tunjukkan, aku pun boleh buat masjid lah. Engkau ingat kau saja buat masjid, aku buat masjid juga. Bukan kerana iman dan taqwa, maka Allah suruh Nabi SAW keluar. Maka hadis ini nak menunjukkan kepada kita berhati-hati. Lebih-lebih lagi kita berada di zamannya. Kita berbeza pendapat. Betul tak? Sampai hari ni macam tak selesai lagi. Rasa dah selesai dah. Tapi macam tak selesai lagi. Kemelut politik. Ha, sehingga kan keluar keluar apa ni paper paper mana saya baca tu. Ha, dia kata paling besar sekali ha apa ni apa konspirasi. Paling besar sekali Malaysia. Ha. Ha, English punya paper. Ha, orang lain tengok buat malu je. Ha, buat malu kita je. Kita kata kita orang Islam. Tapi orang pun kata kita konspirasi. Ha? Malu kita. Lantaklah siapa punya siapa punya persatuan punya parti pun. Malu kita. Nak letak mana muka kita? Sebab tu saya dulu masa pergi saya pergi Yaman dulu, masa tu difitnah, uh, bukanlah dikeluarkanlah statement pasal liwat. Saya keluar pergi kat negara, semua orang tengok Malaysia, Malaysia, Malaysia. Ha? Dia kata Malaysia Arijal Ar Yuhib Rijal. Dia kata lelaki suka lelaki Malu kita Kita nak belajar agama pun malu dengan orang Sedangkan negara negara lain pun ada juga Tapi bila dah terang-terang kena macam tu Nak tutup macam mana ah ha, Orang Melayu kata apa Mulut tempayan boleh ditutup ah ha? ha? Tapi mulut manusia tak boleh Macam hari inilah Viral semua yang viral semua keluar Kita yang rugi Apa untungnya ha, Kalau kita cakap dengan menteri-menteri Apa untung kamu buat macam ni Buat malu negara kita je. Buat malu kita rakyat. Kita nak pergi negara lain pun kata. Eh, kau punya pemimpin eh? Kau punya ni? Allah. Ha? Kita hari ni mengharapkan yang baik saja. Mudah-mudahan Allah SWT datangkan yang baik. Tapi hari ni Allah datangkan ujian. Macam mana Allah datangkan ujian kepada Namrud. Sebab Namrud ego. Bongkak. Kerajaanku paling kuat. Kerajaanku paling hebat. Kerajaan. Allah hantar Nyamuk dia masuk dalam Hantar nyamuk mati namrud Hari ni Allah hantar kuman dia Kuman sentuh tak boleh Pegang tombol tak boleh Sentuh tak boleh Ya salam ha? Ini semua manusia sekarang dalam ketakutan Tapi berapa ramai yang lagi takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala Takut kepada virus ha? Mungkin mati lepas habis Tapi takut kepada Allah Mati tak cukup Sampai sana nanti ada lagi. Ya Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Mudah-mudahan Allah pelihara kita. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Mudah-mudahan Allah tutupkan segala keaiban yang ada pada kita. Ya Arhamar Rahimin. Baik. Hadis ke-13. <sul> an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam qala: Iza amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihi musaghir wal kabir wal dha'if wal marid fa idza salla wahdahu fayusalli kayfa sha rawahu al bukhari wa muslim Allahu akbar lembutnya nabi Muhammad sallallahu bila nabi nak mendidik kita dengan cara lembut kita akan tengok halusnya approach yang nabi ajar sangat sangat lembut seperti seorang ibu mendodoikan seorang anak. Apa kata Nabi SAW? Iza amma ahadukumun nas fal Apabila seorang menjadi imam suatu jemaah, maka ringankanlah solat tersebut. Ha, kerana apa? Nabi bagi tahu. Kerana sesungguhnya pada mereka itu, ...makna pada jemaah tersebut, ada anak kecil, ada orang tua Ada yang lemah Ada yang sakit Allah Nabi ajar Cara Nabi sentuh Imam Kalau nak jadi imam Ringan kalau solat tu Seakan-akan imam pula cakap Kenapa? Sebab dalam jemaah kan ada orang tua Ada kanak-kanak Ada orang sakit ada yang uzur. Ha kan? Allahu akbar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Inilah nabi kita. Nabi kita mendidik umatnya begitu. Ha? Ada nabi perlu kepada halus, tindakan nabi halus. Tapi jangan cakap semuanya halus. Ada nabi tegas. Ada nabi diam. Tanda marah. Ada nabi senyum tanpa bercakap Ha? Semuanya. Ada kala Nabi Nabi gelak tapi tanpa bunyi. Cuma nampak apa? Gigi gigi geraham Nabi saja. Senja. Ha? Tapi tindak tanduk Nabi itu menggambarkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita pun begitu juga. Jangan jadi imam bawaknya taranum ya salam, taranum pula bawa satu muka. ha? Taranum Ha? dia bawa tu lah panjang-panjang. Ha, yang kat belakang tu dah menggigil kata, Ha dia punya tulang lutut. Ha, hai, apa asal panjang sangat? Sebab tu kalau kita lihat dalam as-solah Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kalau solat sendiri, oh ini kalah kita. Nabi sendirian. Ada seorang sahabat Nabi, dia anak dia pangkat anak. Tak saya Abdullah bin Umar. Ha atau Abdullah bin Umar datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam masa tu Nabi tengah semayang Dia datang semayang belakang Nabi. Dia ingat nak ikut Nabi SAW. Sebab tu, kita boleh ikut orang lain solat sunat, tapi kita boleh ikut belakang dia. Tapi yang penting, kita niatkan, kita uh, apa, makmum, walaupun dia tak niat, kita dapat solat berjemaah. Maknanya, pahala berjemaah. Contohnya, kalau kita nak semayang belakang guru-guru kita. Manalah tahu, tiba-tiba datang, ha, tuan-tuan guru, ulama'-ulama' datang, kita pun tengok dia solat sunat. Eh, saya nak solat lah ambil pahala dia Sikit dapat jemaah Kita berjemaah Allahu Akbar ha, Kita ikut dia Dia rokok, kita pun rokok Sebab kita dah niat makmum Boleh, ha, tak ada masalah Tapi kalau semayang berjemaah memanglah kena Kena ni jangan pula ha, oh, Semayang berjemaah tak pula niat makmum ha, Sebab itu kalau kita lihat dalam solat sunat hajat Solat sunat hajat Solat sunat hajat bukan sunat bukan disunatkan untuk solat berjemaah. Solat berjemaah, solat sunat ada lima. Solat sunat yang disunatkan secara berjemaah. Ada lima. Iaitu solat sunat hari raya Adil Fitri. Sunatul Aidin. Adil Fitri, Adil Adha. Kusufain. Gerhana matahari, gerhana bulan. Wa istisqa. Minta hujan. Ini je solat Sunat yang disunatkan berjemaah. Habis solat hajat macam mana Ustaz? Solat hajat mubah. Mubah. Mubah ni makna nak buat tak apa, tak nak buat pun tak apa. Tak ada pahala. Tak ada pahala bila kita niatkan untuk berjemaah. Kecuali kalau kita nak sama-sama minta hajat. Maknanya dalam kita sujud tadi kita hajat yang sama. Ha, ini yang orang Melayu selalu buat. Kalau kita pergi negara Arab, kita pergi negara India Tak ada orang buat amalan macam ni Tak ada amalan buat solat sunat hajat berjemaah Sebab tu kalau tanya orang Arab Hatta ulama' ha? Solat sunat hajat berjemaah Ya, ha? <tid> tak ada. Ini orang Melayu saya. Saya pun tak tahu siapakah pengasas ulama yang mendidik umatnya solat sunat hajat berjemaah. Ha, siapakah yang memulakan? Sedangkan dalam mazhab syafi'i pun tak ada. Dalam mazhab syafi'i pun tak ada disebutkan solat sunat hajat berjemaah. Tak ada. Ha, yang ada juga, satu lagi, solat sunat terawih. Solat sunat terawih memanglah berjemaah. Okey. Apa lagi? Solat sunat tasbih. Solat sunat tasbih. Ha, ada juga solat berjemaah. Tapi, solat, solat malam. Qiyamulil. Pada 15 malam terakhir. Itu disunatkan untuk berjemaah. Ha sebab itu kita di Malaysia ada buat terak apa witir ku, apa ni hajat, taubat. Ini semua kalau saya saya didik saya cakap sebenarnya ini termasuk daripada solat sunat witir yang disunatkan berjemaah. Jadi kita buat semayang apa kemulelo itu sebenarnya witir. Witir yang disunatkan untuk berjemaah. Solat sunat hajat tak ada. Tidak ada riwayat mengatakan solat sunat hajat dengan berjemaah. Jadi di situ bidah hasanah. Ha? ataupun khilaful aula. Maknanya dia khilaf. Nabi tak buat. Nabi tak buat solat hajat berjemaah. Kita je orang Melayu buat solat sunat hajat berjemaah. Cuma dekat sini kena tahu. Kalau kita niat berjemaah ni uh, kita punya bacaan telah ditanggung oleh imam. Tapi kalau kita tak niat berjemaah, kita kena baca sendiri. Al-Fatihah baca sendiri. Surah-surah apa ni? Surah Lazimah tadi tu sunat. Tapi yang wajib mana? Contohnya kita solat sendiri, niat sendiri, tapi kita ikut imam. Padahal kita tak baca Al-Fatihah, tak sah solat kita. Kita kena baca Al-Fatihah sendiri. Aa, itu solat sunat hajat. Baik. Apa yang saya kaitkan tadi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana solat tengah malam, Datang seorang pemuda solat belakang Nabi SAW. Dia semayang belakang Nabi. Dia pun ingat nak solat nak ambil berkat. Nak ambil berkat Nabi solat. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi udal lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu sampai habis. Satu satu surah. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah berapa juzuk tuan? Surah Al-Baqarah Tiga juzuk Maknanya dua juzuk setengah Dia dah masuk kat juzuk tiga Itu pun apa? Yang kawan ni tadi, yang sahabat ni belakang Eh lamanya, baru dia kata lamanya Tak apalah Aku apa? tahankanlah Sebab nak semayang belakang Nabi Lepas tu dah habis dia Bismillahirrahmanirrahim Alif lam mim Allahu la ilaha al hayyul qayyum nazzal alayka al- ya pun ha ali imran tak pula tunggu lagi dah naik dah kata ya Allah panjangnya solat nabi dia ingat dah habis rupanya nabi sambung surah ketiga surah an-nisa ha nabi sambung lagi lalu dia kata ah oh, rasanya aku nak lari je tapi malu dah ikut nabi biarkan Ha, subhanallah. Mana tak ayahanda bunda tuan-tuan dan puan? Benarkah pernah dengarkah Nabi sallallahu alaihi wasallam di di apa dirumuti oleh isterinya? Wahai abang, kenapa abang susah payah solat begini? Sampai bengkak-bengkak kaki. Pernah dengar tak hadis tu? Agaknya macam mana boleh bengkak? Kita boleh bengkak tak semayang? Agak-agaklah bila bila aku nak bengkak kaki ni, nak ikut Rasulullah SAW. Tak dapat kita bengkak. Ha? Ini baru baru nak solat 20 rakaat je. Ha? Uh, AJK uh, dengan penduduk dah. Eh, buat panjang sangat. Pendek dah. Lapan dah. <tell> ha? <tell> ha? Ini baru. Yelah, kalau hari biasa tak adalah masalah. Lapan. Cuti pun bagilah lebih sikit. Sabtu Ahad ambillah 20. Bukannya nak pergi kerja pun. Ha? Ini pun masih alang-alang-alang lapan je lah. Ha, Sekali-sekali upgrade lah. Handphone boleh upgrade. Ha? Handphone nak tukar. Ha? Kejap apa, not 10 ini semua. Tapi bila ibadah, nak pendek-pendek saja. Ha, lagi ustaz tu pendek lagi. Huh. So, Ayah ustaz. Hari ni kita punya semayang empat lah. Bagus ni. Bagus. Ha? ha? tak ada perasaan nak lebihkan semayang. Ha, sebab itu Nabi Muhammad SAW sampai kakinya bengkak. Allahu Akbar. Kita bila agaknya nak bengkak kaki? Ha, isteri Nabi sampai mengadu kepada suaminya. Bang, tak payahlah susah-susahkan diri. Sembayang sampai bengkak-bengkak kaki. Apa Nabi jawab? Ya Aisyah. Apakah kamu tidak mahu aku menjadi hamba yang bersyukur? Allah. Hamba bersyukur sampai bengkak kaki. Kita nak kata kita hamba bersyukur pun malu. Ha? Bau, kau, bau, kena catu air dua hari. Dah mengamuk. Ha? Macam tak pernah dapat air. Apa ni air tak ada ni? Oh, orang sana ada air. <tuh> ha? Allah jauhnya kita. Ha? Bau dua jam tak ada lampu. Oh dah. Eh, bang, bang. Kena telefon ni. Ha? Oh, <tuh> tak adalah. Sekejap Ya, tak apa insyaAllah. Nanti datang. Sebab tu Nabi Muhammad SAW didik para sahabat. Ada kala Nabi diam kan. Nabi tak manja kan. Nabi sendiri tak manjakan sahabat. Ada kala sahabat merungut kepada Nabi. Ya Rasulullah. Tak hujan-hujan dekat negara aku. Eh, dekat tempat aku. Rasulullah kata. Tak apalah. Nanti hujanlah. Ha? Datang lagi kepada Nabi. Ya Rasulullah. Ada banyak apa ni tumbuh-tumbuhan dah mati. Ada ni Rasul kata Tak apalah Kita sabar Ni ujian daripada Allah Nabi tak Apa Dalam bahasa Arab dia Mudallak Itu mudallak Mudallak ni makna manja-manja Kita kalau dah manjakan orang Dia manja lah ha? Semuanya Oh eh, tak ada aircon lah panas sangat lah ha? Dulu zaman dulu ha? Cakap dengan anak-anak Dulu ayah Tak ada pun Ha, tak ada pun kipas. Ini hari ni kipas pun dah macam aircon. Ha, ada satu kipas. Kipas helikopter. Itu kalau masuk dekat masjid tu ya salah. Macam sebelah sebelah pantai saja. Ha, oh dia punya pusing. laju. <guluh> ha, itu berapa ribu tu. Ha, berapa dia punya harga. Ha, jadi kadang-kadang kita didik anak kita susah sikit. Kita pernah susah. Dia hidup zaman sekarang. Memanglah mudah ya. Itu yang kadang-kadang sampai bapa dengan anak bergaduh channel TV. Sebab selalunya anak pegang. Sekali bapa pula nak channel pula. Eh, bagilah bapa. Tiba-tiba dia lawan ayah Ayah pergi beli satu TV lain. Lain sekali ayah pergi TV beli TV lain. Subhanallah punya anak. Ni dia. Anakku sazali dengarlah. Itu Piramli dah keluar dah. Anakku sazali. Tapi tengok Piramli. Anakku sazali siapa yang salah? Bapa. Ha? Sedangkan bapa punya niat betul. Bapa punya niat betul. Dia kalau boleh dia nak sayangkan anak dia sebab isteri dia dah mati. Ha? Isteri dia dah meninggal. Ini cerita sajalah. Tak ada kena mengena yang hidup dan yang mati. Tapi contoh yang boleh kita ambil itulah cerita anakku sazali. Ha, rupanya anak dia penipu. Anak dia penipu kita diamkan, tengok. Firamli dah tunjuk dah Allah yarhamtu Tsir Firamli. Dah tunjuk dah. Jagalah orang yang menipu. Kenapa nak nak jaga sangat orang ni menipu? Nak belai orang yang menipu. Dah dia menipu, kata dia menipu. Kenapa kita takut? Ah sebab dia ada duit, sebab dia ada harta, sebab dia ada ni, sebab dia ada kuasa. Inilah dia yang Rasulullah sebut. Manusia akhir zaman akan sokong orang yang Ha, ada sesuatu ada sesuatu yang dia hendak. Dia nak kuasa, dia nak apa? Dia takut. Sedangkan kalau Islam, itu yang patut kita marah. Itu patut yang kita tegur. Wallahu taala alam. Hadis yang ke-14 berkaitan dengan sifat uh, wanita yang Allah Subhanahu taala memberitahu kepada Nabi SAW supaya memberikan uh, faham kepada wanita di antara muhimmatuha di antara peranan dan tanggungjawab mereka jangan mereka abaikan kata nabi sallallahu alaihi wasallam an abi hurairah radhiyallahu taala anhu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal idza batatil idza batatil mar'atu muhajirata firashi zaujiha La'anathal malaikatu hatta tarji' rawahul bukhari wa muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada riwayat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu jikalau seorang isteri tidur malam jikalau seorang isteri tidur malam berjauhan dari suaminya yakni tidak tidur bersama tanpa izin suami maka para malaikat akan melaknatnya hingga dia pulang ke suaminya hadis riwayat Imamul Bukhari dan Muslim nah hadis ini berkaitan dengan hak seorang suami kepada isteri tetapi kita kena ingat di dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW mengatakan hak seorang isteri kepada uh, atas suaminya. Maknanya masing-masing mempunyai hak, masing-masing mempunyai peranan. Bagaimana Nabi SAW mendidik sahabatnya sehingga kan Nabi Muhammad SAW kadang-kadang marah kepada sahabatnya apabila mengabaikan hak isterinya. Nabi SAW mengatakan kepada seorang suami yang mana ia telah meninggalkan istrinya Sehinggakan Istrinya tinggal berseorangan di rumah Maka Nabi SAW, SAW kata Kamu jangan Ke atas kamu ada hak Dan ke atas dia pun ada hak Kata Nabi SAW Maknanya Masing-masing memerlukan hak Bukan maknanya kalau Orang lelaki asyik kata Orang perempuan ni tak tahu hak saya Orang perempuan ni ha, ha? Dia kata Kalau Ha? Kalau awak tak suka saya Hantarlah saya kat rumah mak saya Eh eh ini ini siapa yang cakap suami cakap. Ai, eh? ai eh, jadi awak awak suami saya isteri. Ha, uh, apa uh, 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 awak isteri saya suami. Itu macam cerita Allah Irham Tun Sri Pramli. Cerita Ali Baba juga. Ali Baba. Dia kata awak ni apa ni? Asyik tak kerja je. Ha, ini apa dia kata? Itu lembu padang pasir pun tak pemalas macam awak lah. Itu abang dia, Kasim Baba. Ha, Kasim Baba. Itu soal. Alibaba ya, Ali Baba minta minta pinjam pinjam. Ha? Minta pinjam pinjam. Apa kau ni? Asyik pinjam pinjam pinjam. Unta padang pasir pun tak pemalas punya kau. Unta padang pasir. <laughs> Itu ada unta padang pasir pun. Betul tak? Nang putih nang put put. Abang, apa abang cakap ni? Bahat tu bahasa tinggi akulah Ha, ada. Ha, tengok. Kalau kamu pinjam satu pulang dua. Tahu apa tu? riba. Piramli punya cerita lawak-lawak juga. Tapi kena tahu tu riba. Ha, itu riba. Ha, kalau pinjam satu, pulangnya dua. Ha, kan? Lepas tu dia kata, kamu boleh sign lah. Dia pun keluar satu kertas. Ha, sign. Bang, nak sign kat mana? Sign je lah. Ini sign kat mana ni? Sekali tengok, eh, alah. Itu pajak. Pajak gadai. Ay, Bang, orang kaya pun masuk pajak gadai. Kau ingat semua orang kaya senang? kadang-kadang sosa. Ha, so, kadang -kadang ha? itu kan. Ha, jadi, ha, apabila kita tengok perempuan tu dia kata, "Apa lawak ni?" Lepas tu dia kata, "Kau tak tahu ke? Aku bukan pemalas. Mai sini." Ha? Apa tu? Dengar-dengar, dengar. Ha, apa bunyi tu? Itulah Namanya tulang aku dah rapuh ha? Tulang aku dah rapuh Suami kata tulang dia dah rapuh Ngada ah, okey tak apalah. Awak duduk rumah, saya pergi pergi apa? Pergi uh, pergi pergi hutan. Ha? untuk uh, buat kayu api. Hey, Kamu buat apa? Duduk duduk. Dia Siapa tak sayang bini oi. Oh, oh. Ha, lalu dia pun pergi. Sekali tengah-tengah jalan, oi, hoi, ya oi. Oi, hoi, ya oi. Ai. Eh, ini apa pula? Tiba-tiba <laughs> ha? dia pergi panjat pokok. Terror dia punya pokok kan? Eh? Laju dia punya pokok. Oh, ini orang kampung dululah. Agaknya tuan-tuan Haji ni pun pandai panjat pokok. Ha? Ke dah tak ada pokok dah? Tiang. Ha? Pandai pula. Sampai-sampai pula. Hai. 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 Eh? Dia dia dah takut dah. Hai. Hai. Tergalak. Niat insun mata kaji. Semarngisan <Sing> <AI> Naik Lalu dia dah masuk Masuk dalam gua Nak tutupnya Eh nanti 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 Boleh pula gua tu berhenti Pandai betul Eh Eh Kau ni siapa Aku Apa Reporter dah Hei ini hebat betul reporter Tengok piramidnya Reporter tahu sampai Sampai dalam hutan Tengok zaman sekarang dalam rumah orang pun dia tahu. Tu reporter tu. Kadang-kadang dia tak tahu pun dia reka je. Ha, ini tu. Ha, tak? Ha, apa, dia, dia. Ha, apa, dia, dia. Ha, apa baca tadi? Ha, ada pensel. Eh apa? Ada kertas. Tiba-tiba ada kertas tak? Eh laju. Ada kertas tak? Ada pensel. Ada. Oh, ha betul reporter. Kalau dia kata dia reporter tak ada kertas, tak ada pensel. Ha. Eh, ha. Eh, oh, Eh nanti Alah betul punya lurus bendul betul lah Perompak ni ha? Kata, Eh kenapa Itu bukanya Bagi tutupnya pula Oh tutup ni ha. okay. Ingat Rahsia Rahsia dah tahu itu reporter Rahsia eh, nah, naik atas oh. ha, Tengok ha? Ini manusia yang perlu menjaga hak isteri Akhirnya pergi ha, Pergi apa uh, Buat apa ni apa bekerja ha? untuk bagi lah kali kaya lah. Ha. rupanya kaya pun ambil duit harta perompak ha? Ha, kan? ha, itu cerita saja tak ada kena mengena yang hidup dan yang mati baik idza batatil mar'ah muhajirah seorang wanita yang tidur di rumahnya waktu malam suami balik-balik itu ada iklan ha? ada iklan Khamis malam Jumaat dia punya telefon wah oh, Khamis Hari ni apa? Kamis. Dia telefon. <laughs> ha? Sekali tu tu, tu laju ke. Ha, ini. Tapi saya tak tahulah. Mana mana hujah yang kata Kamis malam Jumaat. Malam untuk bertubuh tu. Itu saya tak tahu. Tapi yang saya tahu memang dalam hadis. Ada disebutkan. Pada hari Jumaat. Siapa yang. Uh, maknanya ihtilam. Maknanya mimpi ke. Ataupun keluar air mani. Maka wajib dia mandi. Itu mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi pagi Jumaat wajib mandi. Ha, jadi mungkin di situ yang diambil daripada bersubuh dengan isteri pada waktu malam Kamis malam. Sedangkan kalau kita lihat dalam riwayat yang banyak malam Jumaat itu malam berzikir, malam beramal, ha, fadl amal, malam banyak keselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak apalah. Kalau nak ambil ke keuntungan dua-dua, ha, sambil kita zikir, sambil kita dapat zuriat yang soleh, soleh. Ha, insya insyaallah baik iza batatil mar'ah muhajirah tapi masalah lah pula nak bersama pula bini dah tidur awal dah lah nak balik-balik punyalah semangat sampai sampai alah dah tidur pula ha kan kejut-kejut alah awak ni ha ha Tunggu je lah. Ha, tunggu je. So, padahal kita. Ha, jadi kat sini dalam masalahnya ada huraian ulama terkini, ulama moden. Ini hadis ni, hadis yang dulu. Maksudnya uh, apa sebab hadis ni pada zaman Nabi dulu, zaman para sahabat, perempuan memang tak kerja. Kebanyakan perempuan tak kerja macam kita kerja hari ini. Kita pagi keluar bangun pagi, dia pun bangun pagi juga. silap air bulan dia lagi awal bangun. Kita tak tak bangun lagi. Jadi maknanya dia sibuk, malam dia letih. Okey. Kalau malam kerja, dia dimaafkan. Jangan pula lelaki. Kamu dah derhaka kepada aku. Padahal dia dah penat dah. Dah lah anak, anak kerjakan mak. Bapak pun nak kerja mak berat lah. Ha? Jadi bagi dia rehat. Bagi dia tidur. Baik. Sabtu ahad. Ikut macam piramdi kata. Sabtu setengah hari. Ahad holiday. ah ha, itu boleh. Ha, jadi maknanya Sabtu dengan Ahad ha, itu hari berkeluar bersuami isteri. Ha, kan? Jadi tapi ingat Nabi SAW kata barang siapa isteri yang degil untuk melau, apa, menghalang suaminya untuk bersama dengannya maka Allah akan menghantar malaikat untuk melaknatnya sehingga pagi. Maknanya berdosa. Ha, jangan biarkan suami ha, menunggu-nunggu sampai tak dapat haknya malam ni. Tengok. Ha, insya-Allah to be continue. Ha, kita tunggu episod akan datang yang saya kata mandi wajib pada hari Jumaat pagi. Ni dia. Ha, ni dalam bab dia. Khilaf di antara mazhab Syafi'i dan mazhab Hanafi. Wallahu taala a'lam bisawab. Insya-Allah mudah-mudahan kita diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu taala. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah, banyakkan doa pada Allah. Lebih-lebih lagi zaman sekarang ini kita berada dalam ha, dalam wabak virus. Kita mohon kepada Allah agar Allah pelihara kita semua dan juga kita mohon kepada Allah agar Allah berikan kita kepimpinan yang terbaik di sisi Allah Swt. Pengurusan uh, pentadbiran negara ini yang terbaik di sisi Allah Swt. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman. Ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Tuhan kami sesungguhnya kami ini hamba-Mu yang kerdil ya, di hadapan-Mu ya Allah kami ini lemah kami ini daif kami ini naif di hadapan-Mu ya Allah kekurangan yang ada pada kami kami mohon kepada-Mu ya Allah Kau tampallah kekurangan ini dengan di sisi-Mu yang Maha sempurna daripada segala kesempurnaan ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami kekasih menujuan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling terbaik di dunia ini ya Allah. Mudah-mudahan kami dapat melihatnya satu hari nanti ya Allah. Mudah-mudahan kami dapat bersama dengannya satu hari nanti ya Allah. Mudah-mudahan kami dapat hidup bersama dengannya di dalam syurga ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, pilihlah kami, pilihlah anak kami, pilihlah pasangan kami, pilihlah cucu cicit kami, pilihlah uh, jiran tetangga kami, pilihlah guru-guru kami untuk bersama dengan kekasihmu juga besar Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, Ya Tuhan kami, di dalam bulan rejab ini kami minta ampun atas segala dosa yang telah kami lakukan, Ya Allah. Sama ada dosa yang nyata ataupun dosa yang tersembunyi ataupun dosa yang disengajakan, Ya Allah. Ya Allah, terima kasih Ya Allah kerana kau telah panjangkan umur kami untuk bertemu Rejab ya Allah. Allahumma barik lana fi Rejab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berilah keberkatan bulan Rejab ini. Oleh itu kami mohon padamu ya Allah. Di Malaysia hari ini sudah baru baru selesai daripada kemelut politik tetapi masih lagi ada nampak bayang-bayangannya ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah. Engkau yang maha pentadbir Tidak ada pentadbir sepertimu ya Allah Engkau yang maha pengurus, tidak ada pengurus sepertimu, Ya Allah. Engkau yang maha penguasa, tidak ada yang berkuasa sepertimu, Ya Allah. Maka kami mohon kepadamu, Ya Allah. Kau kurniakanlah kami sebaik-baik penguasa. Kau kurniakanlah kami sebaik-baik pentadbir. Kau berikanlah kami sebaik-baik penyusun untuk negara kami yang tercinta ini, Ya Allah. Khusus kami mohon kepadamu, Ya Allah. Selamatkanlah umat Islam di negara Malaysia ini, Ya Allah. Peliharalah umat Islam di negara Malaysia ini, Ya Allah. Sayangilah umat Islam di negara Malaysia ini, Ya Allah. Sayangilah umat Islam di negara Malaysia ini, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, khusus kepada kaum non-Muslim, Ya Allah, berikan hidayah kepada mereka agar mereka memeluk Islam untuk bersama kami, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, ya Tuhan kami di negara seluruh dunia hari ini sedang menyebut satu wabak yang disebutkan wabak virus COVID-19. Kami mohon kepadaMu, Ya Allah. Agar kau berikanlah kami kesembuhan daripada segala penyakit zahir dan batin. Mudah-mudahan kami lebih takut engkau daripada kami lebih takut virus, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami, ahli keluarga kami, pasangan kami, cucu cicit kami, zuriat kami daripada segala virus yang akan datang, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Peliharalah seluruh penduduk di kawasan ini yang berada di UK Bistari ini, Ya Allah daripada segala virus, wabak, penyakit, musibah, malapetaka, bencana, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Saya minta ampun dan maaf atas segala kekurangan dan kelemahan yang selama ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.